Hi guys, welcome back to my channel, my Fugly Baking Show. So hari ni aku nak buat Groot banana cupcake. Sebab yang Groot tu daripada Marvel tu, yang cerita Guardian of the Galaxy tu, dapat series di sini. So aku decide nak buat cupcake ni. So untuk resipi cupcake ni aku letak kat description kat bawah ni. Kau boleh tengok je, follow je dia punya measurement, dia punya sukatan dia, kau boleh tengok kat situ. So untuk tahu apa dia macam biasa, aku akan gunakan font dia. Aku melayan cakap banyak, jom kita start baking. So ni adalah bahan-bahan yang kita perlukan untuk buat banana cupcake ni. So kita tengok bahannya satu persatu. First, kau perlukan tepung, yang ni wajib ayak. Lepas tu kau perlukan butter, yang ni room temperature supaya senang nanti kau nak pukul. Lepas tu kau perlukan gula, yang ni gula putih. Lepas tu brown sugar. Lepas tu kau perlukan telur ayam, tapi telur ayam ni satu kau perlu guna sebiji, satu lagi kau perlu ambil warna kuning sahaja. Lepas tu kau perlukan baking soda dan juga baking powder. Yang ni option kau perlukan cinnamon powder dan juga nutmeg powder. Lepas tu kau perlukan vanilla extract yang satu drop je. Lepas tu kau perlukan fresh milk, susu segar, cubik garam dan juga pisang. Yang ni aku guna 2 biji sahaja. Okey, sekarang kita dah boleh start campurkan semua bahan-bahan ni. Okey, first macam biasa kita perlu campurkan bahan-bahan kering ni kat dalam tepung ni. So korang just perlu masukkan je korang punya cinnamon powder, nutmeg powder, baking soda dengan baking powder and cubik garam. Lepas tu korang masukkan and korang whisk. Yang ni perlu whisk sampai dia betul-betul bercampur. Lepas tu bila dah siap whisk, tak kat tepi, tutup, jangan bagi kena habuk. Lepas tu korang perlu creamikan butter, brown sugar dan juga gula. First macam biasa yang aku buat, aku akan pukul butter ni dulu sampai dia betul-betul dah hancur dan lembik macam ni, baru masukkan gula. Bila dah macam ni baru korang masukkan gula and korang pukul. Yang ni kau kena pukul sampai dia betul-betul creamy, dan ambil masa dalam 4-5 minit juga. Korang perlu pukul sampai dia jadi creamy macam ni. So lepas dah jadi macam ni, korang dah boleh masukkan kau punya pisang. Yang ni pisang tadi tu aku just penyek-penyek kat dia, guna garfu macam ni je. Kalau korang tak nak guna garfu, korang boleh guna potato masher. Tak pun kalau tu korang guna sudu pun boleh juga, asalkan dia jadi lembik-lembik, jadi hancur macam ni. So lepas tu korang dah boleh tuang je kat dalam adunan yang butter tu, and korang pukul sampai jadi sebati macam ni. Lepas tu korang dah boleh masukkan telur pula. Satu biji whole egg, satu lagi kau masukkan egg yolk je. Lepas tu korang perlu pukul sampai dia betul-betul sebati, tapi jangan overbeat. Dah sebati, korang dah boleh masukkan kau punya fresh milk dan juga dan tepung tu. Tapi yang ni kau kena alternatekan tepung dengan juga air susu ni. Yang susu ni kau perlu masuk 2 kali dan tepung ni kau perlu masuk sekali. First kau kena masukkan susu kat dalam adunan dan butter yang ada pisang ni. Lepas kau dah masuk macam ni, kau kena pukul dia slow-slow sampai sebati macam ni, and kau masukkan kau punya tepung ni pula. Lepas tu kau pukul sampai dia sebati lagi. Lepas tu dah sebati macam ni, kau perlu masukkan lebihan susu tadi tu kat dalam adunan tu, and kau perlu pukul dia slow-slow sampai sebati. Bila dia jadi macam ni, kau dah boleh masukkan kau punya vanilla extract, and kau perlu pukul lagi sampai dia betul-betul sebati. Lepas tu kau dah boleh transferkan adunan korang ni kat dalam cupcake liner ni. Aku guna 2 TBSP for each cup, maknanya 2 TBSP untuk setiap cup ni. So korang just transferkan je lah. Lepas tu korang dah boleh bakar cupcake korang. Yang ni kau perlu bakar dia selama 40 hingga 45 minit, depend kat oven korang. Suhu dia 150 darjah Celsius. Lepas tu korang biarkan sejuk sebelum frosting. So inilah template Groot. Aku just lukis sini, tapi kalau korang nak bagi cantik, korang just perlu print je. Yang ni aku lukis je senang. Lepas korang dah lukis atau print, korang just perlu gunting je untuk jadikan template dia. So untuk buat muka Groot tu, korang perlukan brown fondant macam ni. Lepas tu korang perlu roll. Bila dah roll macam ni, korang ambil template yang Groot tadi tu, korang letak je kat atas yang korang ambil fondant. Lepas tu korang ambil pisau and korang cut follow template Groot tu. And korang akan dapat macam ni. So korang perlu cut lah ikut berapa banyak cupcake yang korang ada. So aku akan buat 6 saja macam ni. Lepas tu korang perlukan fondant tool yang macam ni untuk buat tekstur kayu kat atas muka Groot tu. Yang ni aku just guna yang macam ni je, yang nipis je macam ni. Tapi kalau korang tak ada, korang boleh guna lidi ataupun sudu. So korang perlu buat lah ukiran macam kayu-kayu kat atas muka Groot guna fondant tool ni. Yang ni aku just lorek-lorek je macam ni, and nampaklah macam betul-betul kayu sikit. Tapi kalau korang tak nak, kau boleh skip je bahagian ni. Tapi kalau korang nak, korang buatlah macam ni. And korang perlu buat untuk semua fondant korang tadi tu. Lepas tu korang perlukan black fondant untuk buat mata dia. Yang ni aku just cut guna piping nozzle macam ni je. Tapi kalau korang ada cookie cutter, korang boleh guna je. Aku tak ada, aku akan guna ni untuk buat mata dia. And korang buatlah macam ni, cut je bulat 2 macam ni. Lepas tu red fondant ni aku nak buat mulut dia. Lepas tu aku guna piping nozzle yang sama, and aku cut bulat sama yang macam yang aku cut dari bahagian mata tu. Lepas tu yang ni aku just bagi 2, cut guna pisau macam ni untuk dapatkan bahagian mulut yang bentuk macam ni.
Lepas tu korang perlukan white warna untuk buat dia punya biji mata dia. Macam ni aku nak buat dia punya macam catch light tu, macam yang kat anime kan. Yang ni aku just cut guna puppy nozzle juga, tapi yang lagi kecil, yang bulat macam ni. Tapi kalau ada cookie cutter, korang just guna je lah. And korang perlukan untuk dapatkan 2 biji bulat yang macam ni. So sebelum korang lekatkan warna-warna tu, korang perlu boros asin sugar yang lebih ni. Lepas tu baru boleh korang lekatkan. Yang ni aku just lekatkan guna air. First korang perlu lekatkan mata dia dulu, and baru korang lekatkan yang warna putih ni pula sebagai catch light dia. And last sekali korang boleh lekatkan dia punya mulut. Lepas tu dah siap pun kau punya goat. Yang ni kau kena biarkan dia kering selama 2-3 jam. So ni cupcake yang dah siap bake, dah sejuk, and dah boleh frosting. Yang ni aku just frosting guna vanilla buttercream macam ni. Aku just dye warna hijau. So untuk frosting dia korang just perlu pipe je bentuk macam ni. Tak payah nak banyak sangat buttercream je, sebab yang pona tu pun dah manis. So bila dah macam ni, kau dah boleh transferkan kau punya Groot ni ke atas buttercream ni. And dah siap pun. Lepas tu kau buatlah untuk semua cupcake korang tu. So inilah dia Groot Banana Cupcake, inspire daripada movie Guardian of the Galaxy. So korang yang belum pernah rasa banana cupcake ni, kau boleh try buat banana cupcake ni, and kau boleh dekor macam Groot ni juga. Nak buat cupcake ni pun senang, dekor dia pun simple and cute. Serius korang memang patut cuba buat. Okay guys, thanks for watching. Sampai sini video untuk kali ini. Jangan lupa like and share video ni, and subscribe channel ni. Jangan lupa tekan bell untuk notification untuk video baru. Untuk gambar-gambar tu semua aku akan post dekat IG, FB, Twitter dan juga dekat Tumblr. So korang kau ada apa-apa idea, kau boleh komen kat bawah. Macam kau nak tengok aku buat daripada movie ni, daripada anime, daripada cerita ni, kau komen ni, kau bagi je idea, bagi je suggestion. Nanti aku akan try kau makan something untuk jadikan something yang aku buat ni untuk korang. So tu je lah, malah nak bebe. So until next video, bye.